Abang sampai ke urus tino na. Jabri lemah ini. Apa ke 4000 mah? 800 ke 5000. Berapa tiap ni? Umur ani payo. Oh. 4000 mah. Umur ani. Bode. Uran ke bukti akan. Bo. Endi apci. Aku no. Tar tha bo Arab dul ni. He he, ngak su bidai. Bo wa pa phaya. O ma ple. Bo ti se jit dao. Aro macam nai ladi macam kreke macam bola di tak ci vano tak nak kau dua Apa halak itu? Hey.